Hey, pagi, pagi, pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu saya nak check you all boleh mendengar suara saya dengan jelas atau tidak. Kalau boleh dengar, cuba komen. Yes. Boleh dengar. Video semua clear. Alright. Macam gelap sikit lah. Saya tarik lampu ke depan sikit lah. Alright. So sebelum tu saya, sebelum kita bermulalah, kita start kita punya majlis ni dengan bacaan Al-Fatihah. Alright, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Alright. So sebenarnya saya ke udara dekat Zoom, dekat Facebook, Facebook page dan juga dekat TikTok. Ha kan. Tiga tempat serentak. TikTok ada. Tiga tempat boleh. So you all nak tanya dekat Zoom pun boleh, nak tanya dekat Facebook page saya pun boleh, nak tanya dekat TikTok pun boleh. So hari ni santai-santai je saya nak bercerita tentang diri saya lah. Alright, Waalaikumsalam. Oh, Rosie Letup ada dekat TikTok. Ha, tak join pun dekat kita punya Zoom. Alright. So terlebih dahulu saya ucapkan ribuan terima kasihlah kepada tuan-tuan semua yang tuan-tuan dan puan-puan semua yang join kita punya sesi Bangkit Berniaga 2022. So program ni kita buat untuk berkongsi lah, manalah tahu kot-kot ada orang nak tahu tentang SKV pun semua kan. So kita buat benda ni setiap minggu kan. Minggu ni turn saya lah, minggu depan tak tahu lagi lah. Mungkin Puan Jeli ataupun saya lagi kan. Sebab apa kita nak mencungkil lah bakat-bakat baru, leader-leader kan. Alright. Hadir support Tong Wahi. Okay. Kita cuba buat program ni dalam sejam je. And then kalau you all ada soalan boleh tanya. Tak kisah, tak tanya dekat Zoom pun boleh, dan tanya dekat Facebook page saya pun boleh, dekat TikTok pun boleh. Saya jawab. And then saya share je lah mana yang saya tahu kan. Alright, so untuk sesi ni just saya bercerita lah tentang tentang diri saya daripada awal sampailah sekarang ni kan. So dia bukannya nak cerita pasal marketing sangat pun, just nak bercerita tentang saya, macam mana saya boleh terjebak dengan SKV. Alright. Okay, so nama saya Wahi Abdul Rashid. Saya berumur 43 tahun. Saya lahir tahun 79. Alright. Eh, mana saya punya nota ni? Oh, ni okay. So saya berasal daripada, saya lahir dekat Sungai Petani, Kedah, Kampung Masjid Tikam Batu. Saya orang Kedah. Saya bukan orang. Orang Sarawak ah. Saya orang Kedah. Alright. Terima kasih Tuan Wahid. Okay. Tapi saya lahir je dekat Kedah. Besar dekat Pahang daripada saya kecil. Saya tak ingat, masa kecil saya tak ingat ayah saya, family saya dah berpindah ke Pahang. So ayah saya ni dia merantau lah daripada Kedah tu, saya tak ingat, dia kata jerantut lah, jengka lah kan. Last kali kita orang settle down dekat Keratong. Siapa tahu kat sini Keratong kan. Keratong ni dekat Pahang, area Muazzam Syah lah. So ayah saya ni tahun 1985 ayah saya ni dapat offer untuk jadi peneroka Felda kan. So saya daripada umur saya 6 tahun je tu saya kira family saya masuk Felda lah. So saya ni anak peneroka Felda lah kan. Kat sini siapa anak peneroka Felda? Kan, ataupun ada family daripada Felda kan. So saya adalah anak peneroka Felda. Okay, so saya sekolah tadika dekat Felda Keratong 3, sekolah rendah, sekolah menengah. And then saya dah habis sekolah menengah. Saya sebenarnya saya tak nak sambung belajar. Saya kalau boleh, saya nak ikut jejak langkah ayah saya lah. Saya nak jadi mekanik. Ayah saya ni dia mekanik. Sambil-sambil dia uruskan ladang sawit, dia pun ada buat servis repair motor, kereta kan. So saya kalau boleh, saya nak jadi mekanik macam ayah saya. Saya planning saya nak buka bengkel dekat Keratong. And then beli motor, kahwin, dah. Tu saya punya cita-cita. Tak ada nak masuk universiti kan. And then kalau nak ikut dari segi akademik, saya ni bukannya pandai sangat pun. Kalau dalam kelas tu saya tak pernah dapat nombor 1, saya nombor tengah-tengah.
Ni tak pernah dapat nombor belakang lah kan. So biasa-biasa je. And then lepas habis SPM tu, saya pun cuba-cubalah juga minta untuk masuk universiti kan. So alhamdulillah saya dapat offer sambung belajar dekat Universiti Malaysia Sabah. Orang Kedah je, betul. Alright. So saya dapat offer, tapi sebelum saya pergi ke Sabah tu, saya kena kena buat matrikulasi lah dekat College Mara Kulim kan. So matrikulasi tu sebenarnya dia setahun. Kalau kita punya result tu bagus, kita boleh terus pergi buat degree. Tapi saya punya result tak bagus, saya kena buat 2 tahun lah. Dia matrikulasi ni macam tingkatan 6 lah kan. So 2 tahun saya dekat College Mara Kulim. Lepas tu saya pun dapat pergi sambung belajar dekat dekat Universiti Malaysia Sabah kan. So saya buat degree dalam bidang sains sekitaran. Sebenarnya saya minat mechanical engineering. Tapi bila saya tengok saya punya senior-senior kan, yang pergi buat bidang engineering tu, dia pergi je berapa sem, dia orang ni gagal dan diberhentikan. Saya kata, sini-sini aku yang cerdik-cerdik ni pun boleh gagal dan diberhentikan. Saya ni yang jenis tengah-tengah ni memang confirm lah kan, tak boleh. So saya tak boleh nak ambil engineering lah, saya takut saya fail. So saya ambil course yang ringan-ringan sikit lah kan. So saya tanyalah siapa-siapa, apa bidang yang mudah lah. So dia kata, Wahin kau ambil lah ni sains sekitaran. So yang ni kau boleh berjalan, travel pun semua. So saya ambil bidang sains sekitaran. Sains sekitaran ni kita belajar tentang alam sekitar lah. Pencemaran kan. So saya belajar tu. Memang banyak kita pergi ke laut, kita pergi ke sungai, kita pergi ke tasik, pergi ke gunung. Memang banyak field trip lah. Memang seronok kan. Alright. And then habis degree. So saya pun, sebenarnya saya tak ada planning nak berniaga. Lepas habis degree tu, saya kalau boleh saya nak kerja government. So saya pun cubalah minta kerja apa semua, tapi tak dapat. Saya kalau boleh saya tak nak berniaga lah. And then saya tak nak bekerja dengan syarikat swasta. Sebab apa? Saya nak mencari benda yang secure. So saya rasa kalau kerja government ni lebih secure lah. And then saya cubalah minta sebagai pegawai jabatan alam sekitar, minta kerja tak dapat kan. And then sebenarnya kalau nak masuk government ni, banyak kawan-kawan saya ni dia minta masuk jadi cikgu lah, banyak yang dapat. Cuma saya ni saya tak berani jadi cikgu sebab saya rasa saya ni pandai baran. Kan dia hantar saya sekolah rendah kan, dapat student yang slow kan. Kan saya maki apa semua, memang trauma budak tu kan. So saya tak berani nak jadi cikgu sebab takut saya ni tak boleh nak kontrol saya punya kemarahan lah kan. Kalau jadi pegawai tu okey, yang jenis buat research, sains-sains ni saya suka. Yang buat kerja seorang-seorang ni saya suka. Kalau nak pergi mengajar orang ni, saya kurang sabar lah. Ponceli dia sabar kan. Saya ni memang kalau tanya soalan bodoh 2-3 kali memang meninggal lah. Alright. So that's why Ponceli banyak training. Saya ni banyak recruitment lah. Okay. Alright. And then saya minta-minta kerja tak dapat. Lepas tu lala saya pun terpaksa tebal muka lah, pergi minta kerja dengan abang saya lah. Abang saya dekat Langkawi, kerja jadi runner lah. Masa tu abang saya ni dia macam dia bekerja dengan satu syarikat kereta sewa dekat Langkawi. And then so dia ni macam manager lah kat sana. Saya pun mesej dia cakap, boleh tak aku duduk kat Langkawi, aku kerja dengan kau lah. So abang saya cakap, tak apalah, datang lah Langkawi and then kerja dengan dia kan. And then masa saya kerja tu, saya bukannya dibayar gaji pun. So saya tolong je lah. Saya lah runner, saya lah bawa teksi sapu, saya lah cuci kereta, saya lah jaga kaunter kereta sewa lah. Semua benda saya buat. And then saya punya income tu based on commission. Kalau saya dapat close, saya dapatlah commission kan. And then kalau saya dapat booking tu semua, saya pass kat orang, saya dapat commission. So lebih kurang macam tu lah kan. And then tapi itulah, saya macam nampak tak ada masa depan kerja macam tu. Kerja tak ada gaji. Aku ni dah lah belajar, ada degree kan. Lepas tu kerja tak ada gaji apa semua kan. So macam tak boleh pergilah. And then saya pun fikir, saya decide untuk sambung belajar buat master lah kan. Alright, saya pun asal Kedah Tuan Wahi and arwah mak orang Keratong 3. Oh, ni sekampung saya ni. Okay, ni dekat TikTok lah kan. Assalamualaikum dan selamat malam. Okay, thank you pada yang join. Sebenarnya saya zoom dengan ni lah dekat TikTok kan. Alright.
So saya pun tahun 2003 saya ambil keputusan untuk sambung belajar lah. Saya sambung belajar buat master kan. Dah minta kerja government tak dapat. Ini kerja pula jadi teksi sapu lah, bawa ni macam-macam semua. Macam eh macam mana aku nak hidup ni, macam mana aku nak kahwin je ni. Siapa nak kahwin kalau tak ada masa depan kan. So saya sambung belajar. And then saya buat master dekat Universiti Malaysia Sabah 2 tahun. Tapi masa saya belajar master tu memang menyedihkan lah kan. Saya pergi tu dalam keadaan tak ada duit. And then macam ayah saya memang dia tak terfikir pun saya ni boleh belajar sampai buat master. So macam saya ni anak bongsu dan abang saya, kakak saya memang semuanya belajar sampai SPM je. So tak ada pun anak dia yang belajar sampai degree sampai master kan. So ayah saya ni memang tidak ada saving, memang tak ada simpanan. And then bila saya pergi sambung master tu, memang tak ada duit lah. Saya dah lah kerja pun tak ada gaji. And then pergi sana tak ada duit. And then bila saya pergi dekat Sabah tu, saya ingat saya dapat scholarship. Rupa-rupanya kena apply dululah scholarship kan. And then apply. Lepas 6 bulan baru dapat. Lepas 6 bulan baru dapat scholarship kan. Itu daripada Kementerian Sains lah. And then you imagine saya 6 bulan tu dengan family pun tak bagi duit kan. Pergi ke Sabah tak ada orang pun semua. And then ya Allah macam mana kan. Saya nak minta dekat family pun memang confirm ayah saya tak ada duit kan. Nak minta ke abang saya segan pula kan. So apa yang saya buat masa duduk kat Sabah tu, saya pergilah jumpa pensyarah-pensyarah apa semua kan. And then saya minta kerja. Minta kerja dekat pensyarah-pensyarah. So ada seorang pensyarah ni dia dapat macam projek. So dia orang ni kena pergi kawasan pedalaman untuk buat survey. Alright, so saya pun apa lagi pergi lah. And then setiap kali kita orang pergi field trip tu, saya akan dapat macam allowance lah RM50. Field trip tu dia hanya hujung minggu je. Hari Jumaat petang tu kita orang gerak, satu Ahad kita orang akan buat survey. And then petang tu balik lah. Maknanya 3 hari macam tu lah kan. So 3 hari 2 malam tu saya dibayar RM50. So tiap-tiap minggu ada. So sebulan tu ada 4 minggu, maknanya saya akan dapat macam allowance tu RM200 lah. So duit tu lah saya makan. Masa tu cerita tahun 2003 kan. 2003. So you bayangkan tahun 2003 saya hanya ada duit RM200 saja untuk makan. And then dekat Sabah ni dia bukannya murah sangat kan. So saya terpaksa berjimat-jimat lah. Dan saya hanya boleh makan satu hari RM5 saja. Satu hari RM5 saja dekat Sabah tu masa saya tengah nak tunggu scholarship kan. RM5, you bayang apa benda you nak makan. So saya kena catur lah, kena catur. So apa yang saya buat adalah saya beli roti Gardenia. Lepas tu saya beli susu tepung. Itulah makanan saya waktu sarapan pagi. Okay. Lepas tu macam tengah hari saya akan makan dekat kantin lah, dekat kantin universiti. So ambil nasi, ambil sayur, ambil ayam gulai. Itu je lah makanan saya setiap hari. Harga dia dalam RM2.50 lah kan. Tapi ayam tu kecil-kecil lah. Lepas tu dia potong kecil-kecil, tulang je. So saya masa tu, kita masih umur dalam 20 lebih. Memang kita ni memang kuat makan. Kalau nak ambil lebih, kena bayar lebih. Saya memang bajet saya untuk makan tengah hari tu RM2.50 je. Tak boleh lebih. Kalau nak ambil ayam lebih, kena tambah lagi. So saya tak ada duit. And then makan-makan tak kenyang. Memang makan-makan dengan sayur, dengan nasi licin dah. Tinggal tulang ayam je. So masih lagi lapar. And then saya pula jenis tak suka meminta-minta. Tak suka minta orang tolong apa semua. So saya makan ayam tu dengan tulang-tulang dia sekali. Untuk make sure saya kenyang lah. Itu pengorbanan lah. Sampai ke that level lah kan. And then macam masa belajar tu saya nak beli kertas pun tak ada duit apa semua. So saya pergi bilik pensyarah. Dekat bilik pensyarah tu ada tong sampah lah dekat luar. So saya akan buka tong sampah dia tu, saya akan cari kertas recycle. So kertas-kertas tu lah saya guna untuk hantar saya punya assignment. Saya punya professor kan, supervisor saya lah. Bila saya hantar saya punya proposal apa semua, kertas tu memang kertas recycle. Tapi dia tak kisah sebab apa, saya belajar bidang environment. So dia cakap, apa Wahid kau hantar ni kertas yang pakai kertas recycle? Environment prof, environment. So dia pun okay lah kan. Alright.
Eh, kalau you nak join SKV, oh, dah ada orang nak, dah ada orang nak join SKV. Kalau you nak join SKV, you WhatsApp saya. Ha, you pergi dekat bio. Nampak ni? Tengah-tengah saya buat ni pun ada orang nak join SKV. Alright, nak tahu tentang info SKV, you boleh klik dekat bio WhatsApp saya. Ha, kan? Alright. So, and then alhamdulillah saya belajar-belajar 2 tahun habis belajar, and then saya pun apply kerja lah. Kan sekarang ni dah ada master, apply kerja lah. So saya target kalau lah saya boleh jadi pensyarah tu okey lah kan. Nak jadi cikgu tak berani, takut saya ni panah baran. Tapi kalau jadi pensyarah kat universiti ni, budak-budak ni saya rasa dicerdik lah sikit kan. Takde lah saya nak sampai ke level marah kan. So saya pun apply, dapatlah interview dekat Universiti Putra Malaysia Campus Bintulu. So saya dekat Sabah, dekat Sabah, lepas tu minta kerja, dapat offer dekat Universiti Putra Malaysia Campus Bintulu. Saya ingat lagi tahun tu, masa tu tahun 2005 bulan 4 bulan April. So masa interview tu, masa tu lah saya jumpa dengan Puan Shirley kan. So saya pun tak tahu, masuk dalam dewan menunggu interview tu, saya memang dalam tu ada ramai lagi orang yang interview lah. Tapi saya macam tertarik dengan dia, nak sembang kan, tanya-tanya-tanya. And then saya jenis suka perempuan yang adventurous, yang jenis suka masuk sungai, suka panjat gunung, suka pergi laut. Saya jenis suka berjalan. And then bila saya tanya Puan Shirley, oi, semua gunung dia dah panjat, kalah saya hanya panjat Gunung Kinabalu, gunung lain saya tak panjat. Gunung Kinabalu dia panjat, gunung dekat Semenanjung dia panjat, Sultan dia panjat, dia masuk kan. Ui, dia kata hebat. Sebabnya perempuan ni kan. So tapi saya nak lebih-lebih tu tak beranilah kan. Sebab apa? Saya ni pun baru interview kan, belum ada masa depan lagi. Kan saya ni jenis kalau kau tak ada masa depan, tak payahlah nak ngada-ngada kan. So kerja pun tak ada lagi. So borak-borak macam tu je. Tak ada nak harapan nak berkahwin ke, nak tackle ke, tak ada. Sebab apa, saya pun tak tahu lagi masa depan saya macam mana kan. Alright. And then lepas habis interview tu memang lost contact, memang tak contact langsung. And then alhamdulillah saya dapat offer bekerja dekat universiti lah. And then saya start melapor diri pada Ogos 2005. Ha, 1 Ogos 2005 saya lapor diri. Masa saya lapor diri tu, saya terjumpa Puan Shirley kan. Puan Shirley pun, "Eh, awak awak ada juga?" "Oh ya. Yeah. Oh, mana ni jodoh lah kan." Kan. Kuat betul semangat. So dekat situ saya start rapat lah dengan Puan Shirley kan. And then tapi masa tu saya tak berani nak kira lebih-lebih, sebab Puan Shirley ni dia sebenarnya dia bukannya Islam. Kan saya takut nanti family dia tak boleh terima saya kan. Lepas tu saya pula takut family saya tak boleh terima dia. So suka shock sendiri kan. Tapi macam dia macam ada chemistry lah. Saya pun ada hati, Puan Shirley pun macam macam okay. And then cuma tak berani. Tapi itulah Tuhan, jodoh tu semua kan. And then saya pun just berkawan je dengan Puan Shirley pun semua. And then tiba-tiba tu mungkin dah jodoh. And then kita orang terjumpa lah. Makcik Puan Shirley kata mak Puan Shirley tak sihat kan. And then saya pun masa tu baru ada kereta, baru beli kereta kan. So saya cakap, "Oh, tak apa, I hantar you balik rumah lah kan." So hantar Puan Shirley balik rumah dia daripada Bintulu ke Sekerang, jarak dalam 700 km kan. Jauh sangat tu. 500 km. 400 km kan. 700 sampai Kucing. Kan. So hantar dia kan. So, tapi hantar tu tak ada niat apa-apa kan. Tak ada, just nak hantar dia je. Oh, sampai dekat rumah dia tu saya kena kepung. Saya kena kepung kan. "Eh, you all ni boleh dengar lagi ke ni? masih okey lagi ke?" So saya kena kepung dengan family Puan Shirley kan. And then masa tu Datuk Puan Shirley masih ada lagi. Dia datang tepi saya, dia tanya kan. Saya ni risau sebab apa, saya punya ayah angkat dah warning dah. "Eh Wahing, kau hantar Shirley ni balik rumah ni, siap kau memang kau kena potong kepala kan. Sebab apa, orang Sarawak ni kan kena jenis potong kepala.
Saya masa tu tak fikir pun, hantar je just nak pergi bawa dia jumpa mak dia kan. Tak ada niat apa-apa, tak ada fikir apa-apa pun. Ini bila sampai-sampai kat rumah dia tu, kena kepung saya dengan family Puan Shirley lah. Bukannya kena pukul pun. Ini datuk dia datang, datuk dia tanya lah. Datuk Puan Shirley tanya, cucu, kata, cucu ni betul-betul ke dengan dia punya cucu kan? Datuk dia tanya, takkan saya cakap, tak, main-main lah. Memang tu kan. Saya cakap, betul akik kan? So kalau dia kata, kalau betul-betul, jangan lama-lama. Kahwin je kan, terus je kan. Maknanya datuk Puan Shirley bagi green light. So macam Puan Shirley ni, kalau datuk dia bagi green light, bapak dia, mak dia memang kena follow lah kan. Datuk Puan Shirley ni kira orang besar lah dekat sana kan. So datuk dia bagi green light, and then memang family tu kena terima lah. Saya pun bila family Puan Shirley dah settle, saya pun telefon lah ayah saya kan. Saya cakap, ayah, saya ada kenal seorang ni, perempuan Sarawak ni kan. So saya suka dia, dan family dia pun okey kan. Dan saya ingat ayah saya tak nak lah kan, sebab apa, kira berlainan agama. Tapi alhamdulillah lah, ayah saya pun dia kata, bagus jugalah kan. Sebab apa, dia kata kadang-kadang ni orang bukan Islam ni kadang-kadang lebih baik pada orang Islam kan. So ayah saya pun green light. So benda tu jadi mudah lah kan. Saya kenal Puan Shirley bulan 4 2005. Lepas tu kita orang jumpa bulan Ogos 2005 juga. Lepas tu kenal, declare couple. Lepas tu bulan 11 semua dah setuju bertunang. Bulan 12 kahwin, tahun yang sama, sekejapan je. Sekejapan je kan. Alright, so kahwin, alhamdulillah lah, settle apa semua. And then lepas kahwin tu, alhamdulillah lah, saya pun, dengan saya pun ada gaji, Puan Shirley pun ada gaji kan. So saya ingat, okey kan, okey lah, dah dua-dua kerja. Kerja government, gaji pun kira not bad. Tapi saya pelik, saya punya duit tu macam tak cukup kan. Ke mana hilang kan? So dekat situ sebenarnya, masa saya start bekerja tu, saya start buat hutang. Saya beli motor, saya beli kereta, saya dekat kredit lah. Lepas tu buat ASB loan lagi lah. So end up saya punya gaji tu memang dapat gaji je, tolak. Lepas tu tinggal RM100. Lepas tu nak tunggu gaji lagi 2 minggu, dah tak ada duit. Alright, so saya pun pening kepala lah. Dipendekkan cerita, saya fikir macam mana aku nak buat kan. And then saya dapat idea untuk buat bisnes kereta sewa kan. So saya buat bisnes kereta sewa tu sebab apa? Saya memang dah ada customer yang student saya duk pinjam kereta ni. Lepas tu saya ada ayah angkat yang duk cari kereta sewa. So saya, aku buat kereta sewa, at least aku sewa dapat RM300 sebulan pun dah okey lah kan. So saya pun buat bisnes kereta sewa lah. Alhamdulillah bisnes tu kira macam, saya nak RM300 je kan, sebab duit gaji saya dah tinggal RM100. Memang tak cukup, saya nak RM300 nak beli barang dapur je kan. So dapatlah RM300. And then alhamdulillah bisnes tu berkembang. And then tahun 2006 saya start bisnes kereta sewa tu. Saya start dengan 2 buah kereta. Lepas tu saya start ambil kereta orang lah, makan komisen. Semua 2009 saya ada 20 biji kereta. Itu kereta saya beli, kereta isi saya beli, kereta family bla bla isi saya beli apa semua, pajak lah kan. 2010 saya dah ada 70 biji kereta dah. Masa tu saya dah start dapat syarikat corporate lah. And then 2011 saya berhenti kerja daripada universiti, and then saya fokus kepada bisnes kereta sewa. And then saya start buka cawangan lah melalui sistem licensing lah. Dia macam franchise lah. Saya memang daripada tahun 2006 tu memang saya fokus kepada bisnes kereta sewa lah. Sampailah tahun 2020, bisnes kereta sewa ni memang ada cabaran lah kan. Tapi tahun 2020 tu adalah cabaran yang paling hebat lah kan, dengan COVID kan. Saya pun tak fikir, tak ada siapa terfikir. And then kita orang memang langsung tak ada income. Zero customer, sebab saya punya customer ni dah start banyak daripada foreigner, orang pelancong kan.
So bila lockdown je, bulan tahun 2020 tu memang langsung tak ada income. And then kita orang pun terpaksa refund balik duit customer apa semua. And then macam pekerja saya pun seorang-seorang berhenti kerja kan. Tapi masa lockdown tu saya pun tak duduk diam. Saya pun cuba berniaga lah. Saya masa tu saya jual produk kan. Macam-macam lah produk saya jual. Saya jual hand sanitizer lah. Saya jual rendang lah. Saya jual daging kambing perap lah. Kerepek lah. Apa saja boleh jual. Cadar pun saya jual kan. Apa saja yang orang datang offer jual je. Memang boleh buat jualan. Tapi itulah sale tu dia tak adalah banyak mana pun. Sebulan dalam 40,000 kan, 40,000. And then saya punya profit dalam 20% macam tu lah, 20%. Tapi masa tu saya ada 6 orang bekerja. 6 orang bekerja. Gaji pekerja tu dekat memang 10,000 lah sebulan kan. So you bayangkan, saya berniaga, saya punya profit tu dalam 8,000 sebulan. Bayar gaji pekerja 10,000. So every month saya negatif. Belum lagi gaji saya, belum lagi gaji Puan Shirley, belum lagi nak bayar segala komitmen. Memang kita orang berniaga negatif. Negatif kan. So produk-produk tu bukannya tak bagus. Produk tu semua bagus, boleh jual. Cuma banyak isu lah. Macam yang supplier tu tak bagi training, bahan marketing tak ada kan. Lepas tu ada isu buang harga. So dia macam kita buat, kita pulung-pulung-pulung, dia tak boleh pergi kan. Lepas tu macam agent pun meninggal. Eh lah, supplier bahan marketing tak bagi, saya yang kena buat. Memang banyak, memang penat gila lah. And then saya cuba juga sampailah pada Disember 2020. Saya pun lepas kita dapat payment apa semua, bayar gaji pekerja, pekerja saya pun panggil saya, "Tok Wahid, kita orang nak jumpa." Saya ingat nak jumpa apa kan. Jumpa-jumpa tu kata, semua keluar surat, berhenti kerja serentak. Notis 24 jam, semua berhenti. Dah dapat gaji, semua belah. So tinggallah saya dengan Puan Shirley dorang terkapai-kapai kan. So masa tu saya dengan bisnes kereta sewa langsung tak ada income kan. Lepas tu pekerja semua dah berhenti. Lepas tu duit saving pun banyak habis lah, duk top up kan, duk top up. Lepas tu hutang-hutang pun saya dah start tak boleh bayar. Lepas tu and then saya dah start kena saman pun semua kan. Yalah, tak ada income, macam mana kita nak bayar? Lepas tu orang saman, lepas tu saya pun account bank pun kena freeze semua. So memang saya betul-betul jatuh, tuan-tuan. Jatuh. Kira macam saya menyambut tahun baru tu, tahun 2021. Macam nak gila lah, macam nak gila. Tapi saya tak adalah pergi meracau apa semua. So saya memang termenung. Ya Allah, apa benda ni? Apalah bala, apa hujan ni kan? Tapi itulah, masa ada satu hari tu saya terbuka TikTok. And then saya dengar seorang ustaz ni, tak silap saya Ustaz Don lah, Ustaz Don Dainer. Dia kata kadang-kadang kata kita ni jatuh ni, kita janganlah anggap benda ni satu bala. Kadang-kadang jatuh tu adalah rahmat. Saya kata, "Ha, rahmat? Jatuh, aku jatuh ni semua dah tak ada ni, memang gone. Memang aku nak bagi duit, nak bagi makan anak bini pun tak nampak lagi kan." And then Ustaz Don cakap, "Ini adalah rahmat." Kan. Lepas tu saya kata, mungkin jugalah rahmat. Tapi bila saya pun termenung, and then saya cakap dekat Puan Shirley lah, saya kata, sebenarnya saya daripada tahun 2017, saya adalah Titanium, Datuk Wira Dr. Aizan Osman. So memang saya belajar dengan dia. Masa tu company pun okay, ada duit lah, boleh belajar kan. Tapi bila COVID je, bila company tak ada income, so saya pun tak boleh nak bayar Titanium tu kan. And then saya terkeluar lah daripada Titanium tu. And then, tapi saya masih lagi nak belajar. Sebab apa, kita ni berniaga, kita kena ada circle, kita kena ada mentor lah kan, untuk guide kita. Bila saya dah terkeluar tu, saya macam lost kan. Orang tunggu tepuk tangan je nak tengok kita jatuh kan. Kan aku dah cakap kau ni tak boleh kan. So kita kena ada circle lah untuk support lah kan. And then saya pun cakap kat Puan Shirley, cakap saya nak belajar lagi, tapi saya tak mampu Titan. Cuma saya boleh bayar masa tu Sapphire. Sapphire masa tu RM25,000, kena bayar RM5,000. Lepas tu bulan-bulan kena bayar.
RM2,000 lah selama 10 bulan. So bolehlah belajar dengan Datuk Ira. At least kita adalah support sikit kan. So sebenarnya itulah rahmat dia. So bila saya masuk Sapphire punya program ni, bayar RM5,000, lepas tu saya terjumpa kat Nini. Saya terjumpa kat Nini kan. Lepas tu kat Nini rupanya dia pun Sapphire juga. Kan? Or lost connection. So kat Nini ni pun Sapphire juga. And then saya dalam group Sapphire tu, setiap orang dia kena share dia punya weekly report lah, berapa sale apa semua. So kat Nini ni dia memang, dia memang rajin. Tiap-tiap minggu dia akan share dia punya weekly report. So saya dah tengok lah sale dia kan. Kat Nini saya kenal lama daripada tahun 2017 yang tu. Sebab apa, kat Nini ni dulu dia Titan juga. So tapi dia tak continue. And then saya duduk tengok sale kat Nini 3 tahun lepas, daripada 2017, 5 juta. 2018, 5 juta. 2019, 5 juta. Ha, kan? 2020 pun lebih kurang dalam 5 juta lah kan. So saya kata, ish, hebat juga bisnes dia ni kan. Sebab apa, dia ni, kat Nini ni dia hanya agent produk je. Dia bukannya founder. Tapi dia boleh sustain dia punya income tu 5 juta kan. So saya pun WhatsApp dia kan, WhatsApp dia apa semua. Saya tanyalah, saya berminat nak join SKV ni. Tapi masa tu saya tak tahu SKB ni macam mana kan, nak kena keluar modal ke apa semua. So kat Nini cakap, ah tak ada, modal sekarang ni RM50 je, RM50 ni nak daftar jadi ejen. Tapi dululah, dulu kalau nak jadi dia punya stokis RM20,000 kan. Tapi SKB dia tukar sistem kepada sistem Nexus. Modal masa tu RM50 je. So saya pun daftar lah. Saya daftar 15 Februari 2021 kan. And then ada orang komen ke, Bi? Mana? Dekat Zoom. Alright, so saya duk kali-kali cerita kan, tak lupa nak baca. Okay, so saya daftar 15 Februari 2021. Tapi saya daftar tu saya pun tak tahu macam mana nak jual kan. Saya pun tak buat apa-apa lah, memang tak buat apa-apa. And then pada 18 Februari 2021, masa saya tengah live tu, masa tu saya live dekat kat Facebook kot macam tu. Tiba-tiba Puan Kartika call. Puan Kartika call kan. So saya memang kenal lah Puan Kartika ni, tapi tak adalah rapat sangat. Sebab apa, saya sangat respect Puan Kartika ni. So dia call, eh Wahi, you join SKV ke? Ya puan. Dia tahu lah sebab apa saya tak buat sale, memang tak gerak. You ni tak reti ni, you tak faham ni pasal SKV kan. Boleh datang ofis. So bila puan? Datang hari ni juga. Tengah hari boleh? Boleh. Saya pun masa tu tengah lah kelang kabut balik rumah. And then saya cakap dekat Puan Shirley, cakap Puan Kartika call nak jumpa kan. So Puan Shirley pun okay, kita orang pun pergi. Tapi masa nak pergi tu sebenarnya tuan-tuan, bulan Februari 2021, saya ni nampak je gah kan, nampak je founder kan, tokek kita sewa. Tapi sebenarnya memang saya betul-betul jatuh tuan-tuan. Kartika pun boleh lah, tapi kalau saya dapat RM2,000 daripada SKB ni, at least boleh lah saya bagi makan anak-anak saya kan. So Puan Kartika pun sedih lah kan. And then dia kata, eh Wahi, you boleh buat ni, you boleh buat RM20,000 sebulan eh. Ish, macam mana aku nak buat RM20,000 sebulan? Lepas tu masa kita orang nak balik tu, Puan Kartika cakap, I nak you buat 10 juta tahun ni. Ay, aku baru join ni, Puan Kartika cakap nak RM10 juta. Boleh ke tidak kan? Lepas tu saya pun buat. Balik tu saya start, saya macam saya punya marketing, saya buat live. Kan? Betul. Eh, you all kalau nak join SKV, you boleh klik dekat bio saya, WhatsApp saya. Apa sah punya internet ni putus-putus ni. Alright. So balik tu saya pun buat live lah. Buat live. Tapi saya live tu ialah saya pun baru join lagi. Aku pun sale pun tak ada, nak record agent pun tak ada benda nak tunjuk. Tapi saya, apa yang saya buat adalah saya bercerita tentang SKV. Sebab apa,
kalau kita tak ada apa-apa kita nak tunjuk ni, kita ceritalah cerita pasal SKV kan, macam mana SKV. Sebab apa saya kenal founder SKV ni daripada tahun 2017. Saya tahulah cerita dia kan. Macam and then masa saya jumpa Puan Kartika tu pun, Puan Kartika dia ada share lah sejarah SKV. Lepas tu jumpa Dr. Syed lagi kan, dia cerita. So saya cerita tentang sejarah SKV. And then orang yang mendengar cerita tu pun berminat lah nak jadi agent semua. And then masa tu saya tak boleh nak tunjuk kejayaan saya lagi, sebab apa saya pun tak ada sale. So apa yang saya buat, saya cerita kejayaan Kak Nini. Saya cerita kejayaan-kejayaan macam SKV ni, dia dah ada leader-leader lah. Kak Nini, lepas tu Ena, Cikgu Zuhairi, Tok Wan, Ruhi kan, yang lama-lama ni saya ambil cerita dia orang tu, saya cerita masa saya live kan. So siapa-siapa yang berminat nak join, so WhatsApp saya, nanti saya kita close lah. So bulan pertama tu saya buat live. Kan? Lepas tu alhamdulillah lah, saya dapat rekod 30 orang agent. Tapi masa tu yang banyak yang join tu tak gerak pun. Dia orang just join, dia orang beli produk, nak cuba-cuba apa semua kan. So memang tak gerak. And then saya punya sale bulan pertama tu dah dalam 11,000 je tu, 11,000. Lepas tu 4 bulan pertama saya punya sale paling tinggi 14,000 je. 14,000. Agent ni bertambah, tapi sale paling tinggi 14,000. Alright. Okay, respect tuan dan puan. Ya, saya baca komen. Saya berada di situasi tu sekarang, dapat satu kes sebulan pun rasa besar rahmat. Mujur jumpa Puan Shirley kat BBB. Alhamdulillah kan. Eh, ramai ke yang join saya punya ni? Tak nampak. Alright. So bulan pertama saya punya sale dalam 11,000, bulan kedua dalam 13,000 je tu, bulan ketiga drop sikit. Masa tu bulan puasa, saya tak larat nak live. Sebab apa, kalau kita live waktu siang ni dahaga kan, saya nak minum kan bulan puasa. So bulan puasa langsung saya tak live. So sale drop jadi 10,000. Bulan lepas bulan puasa je saya live balik. Sale naik jadi 14,000 lah kan. So masa tu saya punya commission dalam tak sampai 3,000 kan. So syukurlah, saya cakap saya nak 2,000, dapat lu 2,000 kan. So duit tu lah saya guna untuk belanja makan semua. Tapi itulah, saya saya banyak buat live kan. Alright. Saya pun sama, mula-mula nak ada extra RM1,000 je sebulan. So daripada RM1,000 tu kita tambah-tambah pelan-pelan kan. Okay, so and then bulan saya masuk bulan 2, 3, 4, 5. Bulan Februari, March, April, Mei. 4 bulan ni paling tinggi 14,000. Saya punya komisen pun tak sampai 3,000. Masuk bulan kelima, masa tu bulan Jun. Alhamdulillah sale naik jadi 30,000. Masa tu COVID pun tengah mengganas masa tu kan. Lepas tu SKV pun baru lancarkan produk Defend kan. Defend dilancar bulan 4 je tu. Lepas tu produk tu memang banyak feedback. So bulan 6 tu start demand lah. Bulan Jun saya punya, kita punya sale dalam 30,000 lah alhamdulillah. Masa tu komisen saya 6,000 lebih. Oh ya Allah, syukur gila dapat 6,000 lebih kan. Lepas tu bulan Julai saya target lah boleh dapat dalam apa, 50,000 pun okey lah. Alhamdulillah dapat 50,000 bulan 7 tu kan. So komisen masa tu dalam 7,000 lebih. And then bulan Ogos 2021, Puan Kartika tanyalah berapa target. Kita target 70,000, okey lah. 70,000 pun okey kan. Bulan Ogos tuan-tuan, bulan Ogos saya pun terkejut. Cuba teka berapa kita orang punya sale. Kan, saya duduk cakap kan. Nak tahu tak berapa sale saya dengan Puan Shirley pada Ogos 2021? Alright, ramai tengok dekat TikTok ni, 40 orang. Alright, so tak ada yang komen pun. Alhamdulillah, tanah tuan wahi. So bulan Ogos tu saya, masa tu kita orang target dapat 70,000 je sale. Tiba-tiba tinggal apa semua. So jari ni melecit. Duk jawab tu pun amazing sekali kan, apa semua kan. Lepas tu boleh buat
RM250,000 kan, memang syukur gila. And then masuk tahun 2021 lah. And then masa tahun 2021 tu saya dapat rekod dalam 600 orang ejen lah. 600 orang ejen. Lepas tu masuk tahun 2022, kita continue je. And then tahun 2022 saya, kita punya sale dalam daripada Januari sampai Julai 2022, total 11.5 juta. And then saya kira kita orang punya commission dalam 330,000 lah. And then average lah kalau tahun ni dalam 40,000 lebih lah kan. And then maknanya apa yang Puan Kartika cakap masa saya jumpa dia tu, Wahi, I nak you buat 10 million a year. Kita orang dah capai lah. Tak sampai setahun. InsyaAllah lah kita boleh boleh pergi kot 20 juta tahun ni, insyaAllah kan. Doa kan. Alright. Okay, so saya baca komen. Teruk betul lah internet kat sini. Tu putus-putus. Hari ni kan sebab hari macam nak hujan. Yeah. Okay, so ada soalan tak? Okay, so saya share sikit lah apa benda betul yang saya buat. Tapi itulah, saya tak pasti you all boleh buat ke tidak apa yang saya buat ni. Sebab apa, saya memang benda betul yang saya buat adalah saya live. Saya live. And then live tu, macam banyak orang dia tak berani nak live ataupun dia tak ada idea nak nak live cerita, nak cerita apa kan. Saya cerita pasal saya je pun. Cerita pasal saya. Benda ulang-ulang je sampai saya, masa saya live tu saya kena marah. Aku dah tahu lah cerita kau ni. Kan? So maknanya dia dah, marketing tu betul lah. Dah dia, sampai dia boleh ingat cerita kita kan. And then jangan perasan lah kan, bukan semua orang tu pun tahu cerita kita. And then masa kita live tu, kita jawab lah soalan tu semua. Lepas tu kalau dah bosan cerita pasal kita, kita ceritalah pula pasal orang lain. Cerita pasal leader-leader SKB, cerita pasal Kak Nini, cerita pasal Puan Kartika, cerita macam kita pun ada banyak apa, coffee break pun semua. So kita boleh ambil story-story tu. So bila kita bercerita, kita boleh menarik orang lah. So bila, sebab apa, orang ni dia suka dengar cerita kan, orang suka dengar cerita. And then daripada cerita tu, and then orang tanyalah, eh macam mana nak join apa semua. So bila orang tanya macam mana nak join, saya jawab lah. Macam saya banyak live kat TikTok. Siapa yang nak join SKV, komen nak screenshot video ni, pergi klik bio WhatsApp saya. Memang kadang-kadang saya dapat lead lah. Kadang-kadang 10-20, paling tinggi saya pernah dapat lead 80 orang nak jadi agent. Tapi dapat 80 orang tu maybe 10% je lah. So tu maybe 10% je lah. So untuk dalam, macam saya bila saya masuk SKV tu, saya beranggapan saya adalah nombor satu. So macam yelah, bukan, memanglah atas saya tu ada lagi, ada Kak Nini apa semua. Tapi you all ni, bila you masuk SKV, you kena anggap you are number one. Alright. So bila you beranggapan number one, cara you cakap, cara you bertindak, apa saja benda yang you buat tu, seolah-olah you adalah leader nombor satu. And then macam saya pun, bila saya tengok ada leader-leader SKB kan, share dia orang punya win dekat social media ke mana-mana kan, so saya anggap dia tu adalah orang bawah saya. Walaupun dia ni bukannya downline saya ke ataupun mana-mana team kan, tapi saya akan anggap dia tu adalah bawah saya. Dan saya akan reshare dia orang punya win tu. Ada kalau yang share beli mic ke kan, ada yang beli rumah ke, ada yang beli kereta ke, ada yang boleh bercuti ke. So dia orang share dekat dia punya media sosial, saya akan reshare. Itu yang saya buat kan, reshare. So orang nampak seolah-olah
orang tu macam bawah saya. So mula-mula kalau macam saya tengok lah, ada siapa ikut orang ni, kita nak tunjuk kejayaan. Kejayaan dah ada sale, kita share pula kejayaan kita. And then bila kita ada agent, kita share pula agent kita. Itu benda yang saya buat. Memang saya langsung tak ada keluarkan ads, benda yang saya buat. Memang saya langsung tak ada keluarkan ads. Kira macam kalau top 20 tu, langsung tak ada lah dalam top 20. Tapi along the way, saya mindset saya, aku nak nombor satu. Aku nombor satu. So pump masuk top 20, masuk top 20. Lepas tu masuk nombor 19, naik. And then sekarang ni Puan Shirley, saya gambar saya tak ada lah kan. Sebab apa? Saya dekat atas Puan Shirley. Puan Shirley bawah saya. So macam kita orang ni guna satu account saja kan. So Puan Shirley je lah. Kalau macam syarikat lah, macam Cikgu Fazlati pun, You bincang balik dengan Tuan Abdullah, sama ada you nak fokus satu account saja ataupun you nak dua-dua. Sebab apa? Kalau dua-dua ni dia penat sikit lah. Dia macam Kak Nini lah. Kak Nini dengan Tuan Azam kan. So Kak Nini dia ada syarikat dia sendiri, ada staff dia sendiri. Tuan Azam ada syarikat dia sendiri, ada staff dia sendiri. So dia dah jadi dua overhead kan, dua komitmen. Itu cara dia lah. Tapi macam cara saya, kita satu je lah. Saya fokus pada marketing, and then Puan Shirley fokus pada closing, dan dia support dari segi training semua. Sebab nak melayan tu bukannya senang. So orang follow dia, reach work. Orang tak follow sangat pun, kan. Sekarang ni barulah dia start kan. Najat Sadok dia ada company. Najat Sadok dia ada company. Najat Sadok dia ada company. Ke dekat saya punya Facebook page. Alright, Facebook page pun tak ada orang tanya. Besar. Tak ada. Oi, semua macam faham ni semua kan. Macam tapi, mana? Okey. Macam mana mindset berjaya tu kita nak kekalkan sebab masa jumpa tu dapat rasa aura tu. Okey, ya saya Muhammad Amirul, macam mana mindset berjaya tu kita nak kekalkan sebab masa jumpa Tuan Wahid and Puan Shirley dapat rasa aura tu. Lepas tu balik tu dah kelaut dah kan. Okey. Puan Shirley nak jawab. Okay, saya cuba jawab eh. Saya tak boleh unmute. Tak boleh unmute? Sekejap. Baby jawab sini, baby. Okay, dengar tak? Dengar tak Amirul? Ataupun yang lain? Okay, dia macam ni. Apa-apa sahaja mesti bermula dengan purpose. Mesti bermula dengan big why. Dengar tak cerita story Tuan Wahid tadi? Apa purpose kita? Purpose kita dulu memang untuk kepada diri sendiri. Sampai satu tahap dia bukan sekadar untuk diri sendiri. Sebab kita dah rasa semakin ramai kita bantu orang, semakin banyak kita akan
dapat. Faham tak? So itulah big why kami. So that's why kenapa kita kena sentiasa tolong orang. Sebab kita tak nak orang tu jadi macam kami, yang terguntang kanting, yang tak ada orang nak tolong. Faham tak? So itulah yang akan buat kami akan sentiasa kekal. Kekalkan apa tadi tu? Kekalkan mindset berjaya. Pada saya, saya takkan berjaya kalau saya tak bantu orang. Itu mindset saya. Sebab apa sahaja, purpose kita dah semakin besar, semakin besar, semakin besar. Tujuan hidup kita dah semakin besar, semakin besar, dah semakin besar. Kalau saya dengan Tuan Wahid tak bantu orang, kita takkan dapat apa. Akhirat, dekat dunia pun tak dapat. So apa guna hidup sia-sia kalau tak dapat apa-apa. Sedangkan apa sahaja yang kita buat dekat akhirat adalah untuk apa sahaja yang kita buat dekat dunia adalah untuk akhirat. Kita ni, saya terus teranglah, saya bukanlah seorang Muslim yang sangat bagus, tapi saya nak masuk syurga. Faham tak? So banyak benda lah. Kita ni tak perfect tau. Kita ni tak sempurna. So apa saja yang kita buat, apa saja yang dari segi mana sisi yang boleh Allah pandang, kita nak buat. Faham tak? Antara salah satunya of course bantu orang, bersedekah. Faham tak? So sebab tu kita sentiasa ada mindset nak berjaya. Itu kejayaan definisi kita. Faham? Okay. Alright. So macam benda-benda ni, you mindset nak berjaya nak maintain lah. Pada saya lah, you bila you buat kerja, you berniaga apa semua, you kadang-kadang kita stress. You janganlah kalau you stress macam saya kan, dalam sebulan tu kita orang macam seminggu kita orang duduk rumah, lepas tu dah stress apa semua, pap keluar. Keluar tu sama ada pergi makan kan, bercuti kan, so recharge balik. Betul. Lepas tu masa bercuti tu tak sabar nak balik, nak kerja balik. Sebab apa? Dah recharge. Lepas tu balik rumah seminggu duduk buat kerja, stress kan, pap keluar balik. Keluar apa semua, dia genting ke mana. Sebab tu kadang-kadang you kadang-kadang pergi shopping mall kan, beli apa pun, jalan-jalan kan, makan apa semua. So you kena along the way tu, you kena enjoy. Jangan duk apa buat-buat tak jadi, down. Lepas tu abang pernah tak ingat tak yang bila kita bercerita, kalau kita rasa macam down, apa kita kena buat? Okay, dia kita ambil analogi seorang baby yang menangis. Bila baby tu menangis, bila you bawa dia berjalan ke tempat lain, bukan berada dekat tempat yang statik, dia akan lega, betul tak? So sama juga dengan you. Bila you rasa you down, you move. Itu konsep dia. Jangan duduk setempat. Jangan duduk setempat. You mesti bergerak ke mana-mana, tengok hijau ke something macam tu. So itu akan buat you kekal sentiasa ada mindset yang positif, sentiasa recharge energy you sentiasa baru, kan macam tu. And then you akan rasa sentiasa excited. So try to find apa benda yang akan buat you rasa energize balik. Macam saya kalau saya macam bukan stress lah, macam bosan ke apa, tak tahu apa nak, tak ada idea apa semua, saya akan menulis. Sebab tu saya ada banyak buku tulis, whatever, saya akan menulis je. Sampai satu tahap saya dah boring, saya akan jadi macam budak-budak tau. Saya akan lekat stiker, saya akan hias saya punya buku. Itu cara untuk saya energize diri saya. So you have to find yourself apa cara you energize diri you. So so tenaga you akan berganti balik. Betul. So you kena enjoy yes, the process enjoy, lah. Enjoy jangan stress. Kami memang sentiasa saya dengan Tuan Wahid, kita tak pernah stress pun. Kalau kita ada satu situasi yang sangat genting, kita akan sit down. Okay, apa kita nak buat? Betul. So, then saya akan buat listing.
Okay, kalau you rasa you hanya ada satu jalan, tidak, saya ada 1,000 jalan. Cuma buat dengan tak buat je. Itu listing saya. Okay. Tak kisahlah you rasa listing tu bodoh ke jalan penyelesaian tu bodoh ke, tak ada. Tak ada yang jalan penyelesaian bodoh. You tak tahu kan selagi tak buat. That kind of thing. Faham tak? Masa kita susah dulu, masa kita tak ada duit dulu, macam mana kita yang jual live ni? Kita yang jual live? Ha. Kita akan ronda jalan je. Tengok, kita ni sangat suka tengok hijau. Kita akan sangat suka enjoy coffee. Kan? Kita sangat suka enjoy laut. So kita akan pergi ke mana-mana pantai. Tak perlu pun nak berhabis duit ke apa semua. Kadang-kadang kita beli something yang very simple. Kadang-kadang plain water pun bawa je. Tengok wayang. Tengok wayang. Tengok wayang RM80 kan. Tengok wayang enjoy lah. Dah okay kan. So kalau tu time tak ada duit lah. Time ada duit tu lah. Pergi lah genting ke apa semua. Tapi tak. Kita orang kan habis banyak mana pun. Duduk. Betul. Duduk jalan-jalan apa semua. Yes. Just enjoy kan. You just move daripada tempat yang you rasa ni. Macam rumah. Kita akan move keluar jalan ke dan sebagainya. Yang penting you move out. Macam Puan Shelly pun dia bukannya pakai yang branded-branded. Dia biasa-biasa je kan. Bag pun biasa-biasa je. Saya pun kereta bukannya pakai kereta tak, ni pun. Kalau you all perasan, style saya semuanya ke arah yang kami panggil rugged tau. Rugged, that's mean yang ganas, yang kasar. Bukanlah saya, apa ni, kadang-kadang saya bersifat kasar. Tapi itulah identity you. Itu yang akan melambangkan attitude you. Sebab tu saya tahan. Faham tak? Alright, yang Agustina ni dia tanya. Ni, Cikgu Arti ni. Tuan Wahid, kenapa kat video Titi saya ramai yang message nak bila suruh pi kat link bio macam tak masuk sales? Okay, Cikgu Arti, saya ada alami benda macam ni. Dia tak kata dia nak lah dekat Titi, tapi dia message that saya dekat DM. Kalau saya jadi awak, saya tak suruh dia pergi masuk dekat link bio. Saya akan message dia dan bagi link WhatsApp saya. Faham tak? Ataupun minta nombor dia supaya awak boleh contact dia. So, that kind of action. Faham tak? Dia sama tapi tak serupa. Kita PM dia, bagi nombor kita. So, yang penting dia dapat leads. Faham? Okay, so yang ni Hanim nak tanya, kalau jual vitamin saja pun okey ke? Sekejap, saya nak jawab yang Cikgu Fuzati ni dulu. Saya tengok TikTok Cikgu Fuzati, you ada letak link, tapi link bukan di WhatsApp. Link yang info.skb.com cikgu tu. Dia follow saya. Saya pun memang letak yang tu. So kalau you letak yang tu, memang you takkan dapat WhatsApp lah kan. So sepatutnya you letak link WhatsApp. And then bila orang tanya pasal SKB, baru you bagi link info SKB tu. Yang tu pun boleh. Kan? And then satu saya pun sama juga. Bila orang komen dekat saya punya video, kita suruh dia klik dekat bio. Memang dia kadang-kadang dia tak klik pun. Kalau rajin lah. Kalau rajin, kita mesej dia. Kita bagi nombor telefon. Ataupun kita tanya dia nombor telefon. Betul. Kan, yang tanya, terbaik adalah tanya nombor telefon dan kita mesej dia balik. Kita mesej dia guna WhatsApp. Itu kena rajin lah. Kalau saya macam banyak sangat komen tu, dia, kalau dia nak, dia klik je kat bio. Tapi kalau saya rajin, saya akan PM dia. Saya bagi, saya minta nombor telefon. So saya copy nombor telefon, saya akan WhatsApp dia. Macam tu lah. Itu akan menaikkan, meningkatkan rate untuk closing lah. Betul. Ataupun you akan menambah leads you lah. Itu je. So harap menjawab soalan Cikgu Fuzati. Agustinawati pula. Ni soalan. Siapa ni Hanim ni nak tanya, kalau jual vitamin saja pun okey ke? Vitamin. Siapa nak jawab? Bagi saya jawab lah kot. Okay. Persepsi saya lah. Vitamin ni masa COVID tu memang tinggi lah kan. Memang tinggi. And then bila sekarang ni dah fasa endemic, sebenarnya benda tu penting. Even saya pun masih makan lagi. Cuma mungkin orang, COVID dah habis, tak perlu kan. Padahal benda tu perlu juga. And then kalau kita push pun, mungkin orang pun dah mungkin tak nampak kepentingan. Produk tu memang bagus. So macam sekarang saya fokus kepada apa, Nutrel kan. Nutrel ni kok mana, COVID ke tak COVID, orang ada masalah sembelit, orang ada masalah berat badan memang sepanjang masa. Lepas tu saya fokus kepada Phytech.
And then sambil-sambil tu macam cuba juga promote defend macam ada kurang sikit lah kan. Alright, so saya recommend untuk you fokus kepada neutral dengan Fytec lah kan. Sebab benda tu kok mana pun kencing manis, berat badan memang sepanjang masa. Covid ke tak Covid, memang sepanjang masa adalah. And then produk-produk tu bila dia dah beli apa semua, baru kita introduce produk lain. Ha, Puan Shirley ada nak share? Okey, betul lah tu. Terpulang kepada kalau saya lah, terpulang ke apa yang you sangat faham, apa yang you dah cuba. Kalau you dah cuba defense, and then promote defense pun tak ada masalah. And fokus pada yang tu, and then kena pandai memperkenalkan produk baru kepada customer you. Contohnya kalau orang tu dah membeli 3 kali dengan you, itu dah dianggap client tau. Lebih daripada 3 kali kita anggap dia client. So it's the time for you untuk perkenalkan produk baru. Tanya dia apa lagi masalah kesihatan yang dia hadapi, and then try matchkan dengan. That's why kenapa you all sangat kena faham tentang product knowledge. Kalau dia sakit ni, apa produk yang kita kena bagi tahu dia, yes, untuk ambil. Betul. Kan? Hmm. Dia macam tu. So and then sekarang ni ramai orang, saya sangat yakin dengan keadaan COVID yang dah nak masuk tahun ketiga, mental ramai orang yang tak tahan mental dia, ada banyak masalah anxiety kan. So boleh try promote mind tropic kan. So macam tu lah. So you kena pandai, you tengok orang ni dah beli 3 kali dah. Okay, apa produk, kalau you nak tahu apa produk yang sesuai dengan dia, you kena bertanya. Kita ni kena sentiasa bertanya. That's why kenapa kita kena sentiasa bertanya. Betul tak? Betul. Kalau tak tanya, tak tahu. So tak apalah, dia tanyalah puan ada masalah lain tak selain daripada yang ni, mana tahu kan. Okay, so kalau dia bagi tahu, oh saya ada rasa sentiasa berdebar-debar contohlah kan, ataupun saya ada sembelit lah, saya ada sis lah, saya memang ada banyak customer saya bagi tahu apa masalah dia orang. So saya advice lah apa benda, apa yang sesuai untuk diambil. Tapi kalau dia tak beli pun saya tak kisah. Okay, mungkin belum masanya, mungkin dia tak ada duit lagi buat masa sekarang ni, tak apa. Dia macam tu, faham tak? Tapi bermula dengan fokus satu. So tapi yang terbaik, kalau you all nampak dekat mana-mana pun, semua sifu-sifu marketing, dia always kata, what is your niche? Niche ni maksudnya apa you punya fokus. Contohnya even defense, dia boleh untuk COVID, untuk resdung, untuk asma. So you nak niche yang mana? Niche asma ke? Macam saya always fokus kepada asma sebab saya memang pernah alami asma berpuluh-puluh tahun. Then bila ambil defense, saya sembuh, kira sembuh lah. Saya dah tak guna inhaler, saya dah tak pergi nap, saya dah tak apa lagi, tak masuk hospital sebab asma. So faham tak? Niche, itulah niche. You fokus kepada satu niche dahulu. Untuk you tarik orang kan. Betul. You tengoklah you guna produk apa kan. And then you nak fokus mana. Macam saya tak ada asma kan. So saya nak cerita macam Tuan Wahi, dia tarik orang neutral. Sebab dia memang pengguna neutral tegas. Sebab dia dulu gemuk, perut dia buncit, kata gemuk. Kan? So you fokus produk yang you guna. Yes. You share kan. You share. So itulah cara kita share. Hanya orang yang guna produk tu yang boleh share kan? Share secara ikhlas. Yes. Alright. Sharing tu lah yang menjual paling power tanpa menjual. Saya always cakap macam tu. And then saya memang akan close kalau saya cerita story saya. Banyak lagi soalan ni. Okay. Okay, Agustina Wati. Tuan nak tanya, kalau kita share live leader-leader kat FB page kita, macam mana caranya tuan? Ya Allah, ini technical ni kan. Maksud you macam mana? Live tu you leader tu dia share
dia buat live and then you share. Ha, itu kacang download je kan. Download lah kot. Ha, tapi ha, ada satu lagi yang apa yang saya buat lah. Bukan saya buat pun, saya punya staff yang buat. So saya suruh dia download video tu and then you jangan pula pergi cari OBS tu pakai handphone. OBS tu dia software, you kena pakai laptop. And then saya nak ajar benda tu, sebenarnya boleh belajar je kat YouTube. OBS Studio. Kan? OBS Studio. You install OBS Studio tu dekat you punya laptop and then you re-live balik, live streaming. Nak belajar OBS tu, you boleh tengok je kat YouTube. Lambat-lambat video apa semua kan. So saya tak pun dah tak ajar sangat benda-benda technical ni. Saya pun dah tengok dah, ada beberapa orang team macam Naim dah start buat kan. Dah start buat, dia download sama ada video-video yang daripada SKV ataupun dalam group kan. Dia download and then dia share. Kalau you tak tahu nak download, tak apa, you PM je saya. Itu Naim, dia message saya, dia tak tahu macam mana nak download kan. So kacang je. Alright. Okay. Apa lagi soalan? Betul nampak Puan Shirley rugged hari tu. Ha, Puan Shirley memang rugged. Okay. Oh. So Cikgu Ati. Oh, maksudnya kita cakap kita DM dia then bagi WhatsApp kita. Faham, faham. Betul. Kalau kita terus reply dengan bagi link WhatsApp boleh ke? Boleh. Nak DM dia pun boleh. Biasa saya kalau Tuan Wahi live, saya akan memang bagi link WhatsApp sini. So saya akan terus bagi link. So macam tu lah. Afizan, tuan nak tanya boleh tak saya jual apa-apa produk dari SKW di mana-mana kedai ke kedai? Ada juga orang buat ni. Okay. Cuma you tak boleh macam SKW pun dia tak kedai benarkan. Kedai kena pakai harga retail. As long you tak buang harga, okay kot. Yes. Kan? Okay ni macam ni Afizan. I very simple, kalau saya nak jawab soalan ni boleh saya jawab? Boleh. Okay, kalau ada benda senang, kenapa nak buat yang susah? Tapi ada orang biasa dia nak offline juga. Kan? Ada orang dia tak berapa kuat online macam Tok Wan, dia offline. Iyalah, sekarang ni kita nak ke arah, kita jangan tertinggal tau. Kita kena ikut trend. Okay, so kalau kita nak kalau ada online tu lagi mudah, kenapa nak pergi ke kedai-kedai? It's take your time. Betul. So saya faham you adalah tak ada masa. Faham tak? Afizan tak ada masa, betul? Ui, nak pergi hantar apa semua tu. Masa lah, dapat berapa ringgit je. Berapa banyak masa you ambil untuk pergi kedai ke kedai? And then you, saya sangat faham kedai ke kedai ni, kalau you nak pergi kedai, dia minta consignment. Bila ada sale, bila dah terjual, baru dia nak bayar. No. So saya tak nak fokus. Kalau saya tak nak fokus benda-benda macam tu. Baik you fokus buat live, dapat leads, orang tak membeli tak apa, tapi you dah dapat nombor telefon dia. Faham tak? Daripada pergi ke kedai tunggu apa semua, no. Pada saya tak. Itu memang konvensional sangat dan dah tertinggal 10 tahun, 20 tahun ke belakang. Saya tak nak. Kalau saya lah. You guna online and then jual, lepas tu you banner team lah. Tu laju lah. Kalau masih lagi nak pergi apa semua, buat permulaan tu mungkin boleh kot. Tapi takkan you nak continue macam tu kan? Alright. Tu lah, siapa dia tanya tadi? Agustina Wati, pakai MacBook boleh? Boleh. MacBook boleh, Windows pun boleh. Alright. Hadi, Assalamualaikum semua. Semoga Tuan Wahid dan Kak Shirley sihat selalu. Amin. Alright. So, kau berapa? 9.40 lebih dah. Okay, so saya rasa saya target sejam ni kan. Ni dah sejam lebih. Alright. Kalau you ada soalan lagi, tak apa, you boleh WhatsApp saya je ataupun WhatsApp Puan Shirley ke ataupun boleh tanya dalam group. InsyaAllah kita cuba share mana yang boleh. Alright. So kita habiskan kita punya sesi. Ambil gambar. Siapa yang ada muka tu buka lah. Sekejap, macam mana saya nak remove pin gallery eh. Okay, so siapa yang ni boleh buka kamera. Hai Fiza. Okay, posting sikit. Senyum. 1, 2, 3.
Okay, saya nak ambil slide satu lagi. Tunggu sekejap. Oh, yang slide satu lagi tak buka pun. Okay. Alright. Okay, kita habiskan kita punya sesi pada hari ini dengan kiraan 3, 2, 1. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye. Recording stopped.